Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di New Unity Channel Ini satu pendedahan lagi Satu perkara yang mungkin ramai tak tahu Anda share video ini Supaya semua orang tahu bahawa Rupa-rupanya Tuan Ibrahim tak faham matematik politik Itu ditulis daripada sabudin.com Apa yang dimaksudkan Tuan Ibrahim Timbalan Presiden PAS ini Tak faham matematik politik Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, hanya parti yang memiliki majoriti kerusi di parlimen patut mengemudi kerajaan. Beliau menjadi contoh bagaimana ketika AMNO mengetuai kerajaan di era BN sebelum ini telah berjaya mewujudkan kestabilan hampir 60 tahun lamanya. Beliau mengambil contoh tersebut bagaimana ketika AMNO mengetuai kerajaan di era BN sebelum ini telah berjaya mewujudkan kestabilan hampir 60 tahun lamanya. Kenyataan Tun Ibrahim itu Tuan Ibrahim sebagai ini sebagai menyokong kenyataan Presiden PAS Hadi Awang yang mengatakan parti itu sepatutnya mengetuai kerajaan kerana memiliki jumlah ahli parlimen paling ramai sekali kenyataan Hadi itu sebagai mengkritik PH yang mengetuai kerajaan perpaduan di mana ia bukan diketuai oleh parti yang memiliki kerusi parlimen Melayu paling ramai sebaliknya dikuasai bukan Melayu kenyataan Hadi itu sebagai mengkritik PH yang mengetuai kerajaan perpaduan di mana ia bukan diketuai oleh parti yang memiliki kerusi parlimen paling ramai sebaliknya dikuasai bukan Melayu Kenyataan Hadi mendapat sanggahan segera daripada Anwar Ibrahim yang menegaskan soal jumlah majoriti bukan Islam dalam gabungan kerajaan bukan perkara utama. Sebaliknya, yang lebih penting ialah dasar yang dibawa oleh kerajaan perpaduan. Yang penting bukan soal jumlah majoriti ataupun tidak. Yang penting dasar. Di mana dasar yang menunjukkan kita tinggalkan Islam? Di mana? Kita hianati orang Melayu. Di mana? Kita curi tanah Melayu, curi saham, curi projek. Di mana? Kata Anwar Ibrahim menyoal kepada pemimpin-pemimpin yang mempersoalkan perkara tersebut. Ini penting. Kita nilai dan jangan guna naratif kolot dan jumud yang lalu bidas Anwar lagi. Dalam mempertahankan kenyataan Hadi, Tuan Ibrahim berkata, Tiada salahnya PAS menggunakan naratif lama dengan mengatakan bahawa hanya orang Islam boleh memerintah Malaysia. Katanya ia adalah berdasarkan keadaan di ketika UMNO mengetuai BN sebelum ini. Boleh pakai dan diterimakah hujah Tuan Ibrahim ini? Itu persoalan yang kita akan jawab pada petang ini. Oleh sebab itu, habiskan ulasan ini supaya anda faham. Bolehkah atau boleh pakaikah dan bolehkah diterima hujah Tuan Ibrahim ini? Ada beberapa perkara yang Tuan Ibrahim nampaknya terlupa atau sengaja buat-buat lupa dalam perkara yang disebutkannya ini. Pertama, ketika UMNO memenangi paling banyak kerusi parlimen di era barisan nasional, ketika itu gabungan tersebut juga memiliki jumlah kerusi parlimen yang cukup ...dan selalu melebihi 2 per 3 untuk membentuk kerajaan. Dengan itu, memanglah tidak dipertikaikan penguasaan UMNO dan kedudukan kerusi Parlimen Melayu dalam BN ketika itu. Tetapi dalam keputusan PRU 15 lalu, walaupun PAS memiliki paling banyak kerusi Parlimen iaitu sejumlah 43 kerusi... Gabungan PN yang dianggotainya hanya menang 74 kerusi parlimen saja. Jumlah 74 itu jauh daripada 112. Jumlah paling minimum bagi mana-mana parti atau gabungan untuk membentuk kerajaan. Bukan saja dengan 75 kerusi itu PN tidak cukup jumlah untuk membentuk kerajaan. Malah juga berada di belakang PH yang memenangi sejumlah 82 kerusi parlimen. Jadi, bagaimana dengan jumlah 43 kerusi dimiliki PAS daripada 74 dimenangi PN itu mampu membentuk kerajaan. Itu yang tuan Ibrahim perlu faham dan sedar. Maka sebab itulah disarankan ketika itu agar dibentuk sebuah kerajaan perpaduan lantaran tiada mana-mana parti atau gabungan yang boleh membentuk kerajaan secara sendirian dalam pembentukan kerajaan perpaduan itu pula itu pun setelah PN sendiri menolak untuk bersama barisan nasional yang ada 30 kerusi kemudian diiku diikuti GPS dengan 23 kerusi, GRS 6 kerusi dan warisan 3 kerusi semuanya bersetuju untuk bersama serta bekerjasama dengan pakatan harapan PH. Maka itulah sebabnya Anwar daripada PKR yang hanya memiliki 30 kerusi parlimen dalam pakatan harapan telah diangkat sebagai Perdana Menteri dan Peneraju Negara ini. Anwar diangkat kerana beliau Ketua Pakatan Harapan dan disokong oleh DAP yang memiliki paling banyak kerusi dalam gabungan itu. Ia sama juga dengan Perikatan Nasional PN. Kalaulah gabungan itu dipilih untuk menerajui kerajaan, siapa akan jadi Perdana Menteri? pemimpin daripada bersatu atau pemimpin PAS. <laughs> Memanglah dalam matematik angka lebih besar dikira menang dan patut menjadi ketua. Namun dalam politik bukan begitu semestinya. Banyak faktor lain kena diambil kira dan dijadikan pertimbangan termasuk dari segi kemampuan naratif lama yang disebut dan digunakan oleh, oleh Tuan Ibrahim itu tidak semestinya boleh dipakai sepanjang masa kerana matematik dalam buku tidak sama dengan matematik dalam politik. Kalau Tuan Ibrahim ingin bertegas juga dengan naratif lama itu, beranikah beliau selepas ini bersuara bersama dakwaan parti itu memiliki jumlah ahli parlimen yang paling ramai maka jawatan perdana menteri mesti diberikan kepada PAS jika PN menang PRU 16 akan datang wah itu persoalan yang paling penting ditulis oleh Sabudin Husin saudara-saudara sekalian paling mudah untuk difahami ialah apakah kalau PN menang nanti dan uh, oleh kerana PAS memiliki kerusi paling banyak dimenangi beranikah Tuan Ibrahim pula supaya mewajibkan Perdana Menteri datang daripada PAS dalam PN nanti. Apa kata Muhyiddin? Ha, ha, ha. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.